Eh, keluarlah kamu pakai motor. You duduk Malaysia kena ikut dengan Malaysia lah. Kedegilan seorang warga asing mencabar undang-undang dengan meletakkan kenderaannya di petak parkir motosikal mengundang kemarahan ramai. Seorang individu rakyat tempatan sempat berkongsi rakaman video memaparkan kejadian seorang warga asing yang dengan selamba meletakkan kenderaannya di ruangan parkir motosikal di kawasan parkir di JPJ Wangsa Maju. Walaupun sudah ditegur dengan baik supaya mengubah kenderaan itu, warga asing tersebut memberikan berbagai alasan. Rata-rata warga maya meluahkan rasa geram dan mengecam tindakan lelaki warga asing tersebut yang sengaja melanggar undang-undang jalan raya di negara ini. Berikut adalah rakaman video kejadian tersebut. Saya cakap sini, sini parking motor lah, you faham tak? You foreigner? You foreigner? Yeah, foreigner. Ah, faham tak? Immigration law? Yeah, yeah. You understand? Yeah, yeah. Eh, sekarang saya mau parking motor lah, sini parking motor, you tengok sana. Tulis parking motor. You suka-suka langgar undang-undang, mau parking sini. Ayo, saya panggil lah sini kawan. Eh, keluarlah kamu parking motor. You duduk Malaysia kena ikut dengan Malaysia lah. Dan Malaysia law lah. You follow. Eh, sekarang parking keluar. Sorry ya. No, sorry. Tak ada bagi can lah dengan warga asing ni. Kau tengoklah keras kepala dia ni. Saya cakap keluar-keluar lah. This car is under... Kau mau parking ni. Okay. Ah, cepat lah. Request, please. Just wait for some time. Because owner is inside. I'm calling him. We come back and change it because you understand this on bike only. Yeah, yeah, it's park bike only. I know. You know. Yeah. No parking. Tengok ah. Dia belasahnya kereta skuter dia. Let me call to one. Kau tengok perangai warga sini sekarang. Tengoklah pakai warga sini. Buat aku panas ah. Okey, tengok. Rohi ya. Motor ni banyak duit ni. Ha? Meh. Ini you punya kawan. Tinggal sini kerja. Ha, tinggal sini kerja. Yeah. Oh, iya punya. Ya, yeah, ya. Yeah. Tengok. Ini dia beli cash ah. Bukan. Ha? Dia pakai nama siapa? Nama Adi apa Kak Ipa. Kak Ipa. Oh, dekat Kedah oh. Tadi baru. Abang dia. Kan dia apa nak tadi? Pakai CBR. Lepas beli motor, pakai nama warga tempatan. Kalau beli cash, bila beli cash ni depa akan bagi kad nama owner tu 3000 ke 4000 macam tu lah. Lepas tu depa pakai nama macam tu lah. CBR orang kita pun tak boleh beli. Dia orang boleh beli. Susah ke senang depa ni? Senang terlebih melampau. Warga asing nak beli kereta atau kenderaan di Malaysia boleh dengan syarat dokumen perjalanan diri lengkap. Dia ada permit, ada pasport, dia boleh beli kenderaan dan ada lesen. Tak ada masalah. Sebab kenalan pakcik ada seorang masa di Rawang dulu, dia daripada Bangladesh. Dia permit bisnes tau kat Malaysia. Dia beli kereta, van, lori sampai 5 biji atas nama dia. Sebab dia ahli bisnes kan. Tak ada masalah. Sebab dia cukup permit, cukup segala syarat yang ditetapkan oleh kerajaan. Tak ada masalah pun. Kalau contoh lesen dia terus lesen negara asal kan, dia boleh convert ke lesen di Malaysia. Tapi tengok juga negara mana boleh convert ke tidak. Kalau macam Bangladesh, pakcik rasa boleh sebab dia bawa negara Commonwealth kan. Dia negara-negara Commonwealth boleh convert lesen negara asal dia ke lesen Malaysia. Dan dia boleh memiliki kenderaan atas nama sendiri. Boleh jelas dengan apa yang pakcik cakap ni? Tak tahu, tanya sejawab.